Assalamualaikum and very good morning. Today keep right at the fork. Sunday. Hari ini berapa bulan ya? 22 November 2020. So kita hari ini pergi ke Rawang, ada satu trail kita nak pergi main. Trail series yang ketiga dengan AGS Boys and the rest. This is my partner Mr. Dasrul Iskandar. Check it out. Check it out, our new clothing for our series. Blakey, kita pergi kejap eh. Kayu jatuh pula. Kayu jatuh. Kita dah sampai dekat Rawang Maju Corner. Kita RV dekat sini. So, semua tengah siap-siap lah. Ready untuk kita punya gerakan. Hello, morning John. Morning. Tak morning dah. Morning. Ni apa benda ni? Ini untuk kita punya. Tunggu tengok. Apa pak tak ambil yang ini? Ada minyak linang, minyak linang. Untuk suspensi anda. Oh. Kita sekarang nak masuk trail hit, I assume. Hi. Hello. Hello. Nampak ada ramp kat situ? Ya. Tapi ni, kita reverse dia betul jalan ni. Saya nampak macam dia keluar tu, atas ni jalan kan? One, two. One, two. Ni kereta ni kapal tu. Jadi banyak laluan. Ya, dari sini sana. Dia orang lepak kat atas banyak orang. Naik tu. Kita tengok dia orang ni. Ha, donut climb biarkan dia. Ha, nampak kuat dia orang ni depan ni. Ha, nampak tu. Aku simple. Nampak. Tolak je. Tak payah pening-pening, bos. Tengok yang lain-lain. Weh, last week tolak. Minggu ni tolak. Penat, weh. Motor air ke sana, baby? Okay. Kita sampai ke... Bisa ada benda tu. Hill. Ada potong CNB. Kuat. Wah, topi tu benda tu. Ada potong CNB ni. Kek quarry trail. Assalamualaikum. Yeah. Yeah. Tak, dia naik kesian. Yes. Kita tak salah. Tapi orang ambil gambar macam tu. Oh, iya ke? Alamak. Sorry. Assalamualaikum. Hello. Oh, dia berapa lama ni siap kan? Umar! Kamu apa sih? Kamu nak? Atas tu. Mana? Mana sajan? Dalam kereta. Alamak. Cuma, bos, bosku, ayam mak bos, ni baju lah bos. Apa bako ya? Kalau dah cabut.
Macam sikit kan. Semoga cepat sembuh bang. Alright. Go very soon. Get well soon. Lu memang rider tegar. Tengok gambar kita beli bahan dia. Keluar je sari lah. Sojan ni keluar lah. Ini turun ni dah makan orang dah. So kalau tak perlu ambil, ambil line B je. Cawi, boleh explain sikit tempat ni? Macam bike park lah. Macam community punya trail. Okay. Features dia kan. Jadi harap berhati-hati juga. Jangan terlalu sekat. Galak orang tua ni. Kita so dia macam ni ni orang tua ni. Lagi terlepas tu kan. Jauh ni. Meriah guys hari ni. Yeah. Simple. Okay, selamat datang semua. Bukit Kuari Trail eh. Bukit Kuari Trail. Ini kita panggil Assalamualaikum. Seloknya jalan dulu. Dia baru tu. Kita ada dua trail, belah kanan kita start nama Jaja Walk. Dia feature belum letak lagi tapi menarik jelah. Belah kiri Haji Rosli. Kita warm up belah kanan dulu. Dia tahanlah. Dia akan turun sampai ke Asim Rock. Belah sini dia turun ke Kampung Zul. So dia akan bertemu macam itulah. Tengok dia punya surface dulu permainan di macam mana. Lepas tu second round kita boleh macam-macam lah. So jangan gopo-gopo. Pasal sini semua batu. Kan? Yang hilang kulit muka pun ada dah ni. So bukan nak takutkan, cuma reki dulu. Rasa dulu, lepas ni layan. Okay. Alright. Kena riang bergembira. Okay, kita masuk Yana Garden. Shoreline dulu kan. Taman Mas Utama. Hush. Nah semua ada nama kat sini. Ada Jambatan Nora. Jalan. Okey, go. Sana dia macam lain kan? Macam budang daun. Oh, ini dia kita Mr. Potok. Potok. Woo.
pergi trail survey. Ada short rock garden. Oi Ren, suara si kecil siapa aku? Ni kanan ni. Jam. Woi. Wah. Bodoh sial. Anjir selamat. Oh, tu apa boleh naik ke apa? Tak payah naik lah. Kalau nak naik, naik. Cantik betul-betul. Flat area kan. Ni kira paddling section. Paddling section. Sump. Aku lost. Kiri ke kanan. Okay. Okay, camber sikit. Sup, kena ada momentum. Terus climb. Hai. Jadi ni kalau risk. Sedap ni. Bang, ujung tu ada apa? Tak, tak. Tu, hujung batu. Eh, lagi terapukuk tu. Turun kat mana? Terapukuk. Ambil laluan tengah. Dia buat camera tu. Ambil laluan tengah. Drop ke tengah je? Haa. Sekejap ni, tangga ni lalu kat tengah. Lepas tu lompat sikit. Ya. Nice. Ah,
So far macam mana trail tu? Trail so far so good. Okay, trail okay, technical lah sikit. Cuma pendek tapi kita boleh main banyak kali. Naik pun tak jauh. 200 meter pun. Dia tunggu asap, dia tak nak turun. Dia kata nanti dia naik kan. Aduh, gua segar. Ngap, ngap, ngap. Saya komik baju. Habis dia pakai apa minggu tak pun. Abuk semua keluar. Saya nak bagi dia e-bike, dia tak nak. Habis nanti aku nak lompat dan nak bersikap apa? E-bike, dia kap. Buka utah sikit. Sampai pun hujung kita nak try high speed punya section terus sampai bawah. Okay, tu rider kita dah ready, Mr. Jali. Kau je. Dan. Dah habis ride kan? Ada tengah sikit tadi lah. Eh, boleh lah lepak sini. Cool kan? Okay, selesai kita punya ride hari ni. Quickie ride. Hari ni kita pergi melawat kawan-kawan kita di mana tadi? Bukit Kuari. Kuari, Lawang. Very best. So next ada next punya trail series kita rahsiakan dulu sebab nanti yang main Facebook. Baik, so kita ikut SOP dan sebagainya lah. So yang jangan ramai. Oh, baik. Baik. Okey.